dah lama betul kita tak buat video memasak ni, Ibu. Pasal awak sibuk. Pergi Jepun, pergi ke mana lagi tempat saya pun tak tahu. Yalah, pasal doa mak saya dapat mengembara seluruh dunia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur kita sujud syukur. Amin ya rabbal alamin. Okey, Ibu nak masak apa hari ini? Hari ini saya nak buat mi maidin. Mi maidin. Okey, saya dah namanya mi maidin. Okey. Tapi yang masak Ibu Salbia bukan maidin. Okay. 1 kilo mi. Rempahnya ni ya. Oh, ni bone stick punya kuah. Bonsticknya rempah tapi saya tambah. Rempah kuah pula. Bawang putih. Alia. Tapi saya dah blender. Ini dengan ni. Ini. Yang ini Alia, yang itu. Okey. Ini Alia kat sini. Mak ku. Sorry mak. Tomato puree. Sawi, gubis, daging. Ini lambat masak ni. Dagingnya di apa? Ya, dagingnya buat kuah lah. Jadi ni daging. Memang saya beli dah kecil-kecil gini. Cara buatnya ya. Minyak. Oh, tu minyak apa, Bu? Ini minyak masak. Tak kisah asal minyak. Okey, masukkan apa ini bawang putih. Ini bawang putih tadi. Tapi ini rempahnya tak boleh tahu semua lah. Oh, sikit gini je. Banyak rempah lagi, sedap. Okey, dari ni yang ini Alia tadi. Alia. Saya ingat masuk mie dulu rupanya. Ini direbus lain bawang ni. belakang. Okey. Sekarang mana masukkan ni ke? Oh. Okey, rempah bone stick tadi tu. Bone stick ni boleh masak daging, boleh semua boleh. Aduh, pedihnya mata. Dia ke apa tu tak rasa. Mak dah expert. Warna dia cantik Kenapa mesti dikacau je, Mak? Akan hangus. Oh, hangus. Lah. Kacau hangus, bang. Bagaimana tu? Nasib baik mak yang masak, bukan saya. Okey, ni daging. Jadi dia tak apa? Airnya tertapis. Airnya ditapis. Oh, jadi ini yang buat lama pasal nak. Ini yang lama. Dia nak empukkan Maksudnya nak rebus, tapi sekarang saya faham. kurang afdal. Kenapa kalau kita rebus dulu dia kurang afdal? Tak, maksudnya tak mesra. Tak mesra dengan daging. Okey. Walaupun saya tak faham, nampaknya macam betul lah. Tak apalah, orang yang tengok faham sudah. Okey, campur air berapa Agak-agak je. Agak sampai pot lah. Kalau kurang pot, taruh air lagi. Kurang pot, taruh air lagi. Kenapa air tu mesti ditaruh? Habis macam mana nak masak kalau tak ada air? Oh. Okay. Ini kuahnya. Oh, jadi kuah. Alah. Ini kuahnya dong. Tak pandai-pandai si Jimmy. Selama tunggu itu saya rebus bahan-bahan. Jadi ibu saya nak gunakan tomato puree ni. Baru didih. Wow. Okay, kita tuang tomato puree ni semua sekali satu je cukup. Oh, kalau macam ni berapa orang boleh makan, Mak? Ini boleh 5 orang. 5 orang. Wah, bagus Dah mendidih ni, Mak. Masukkan ni. Saya masukkan gubis dulu. Periuk kecil. Banyak ni boleh cukup ke? Tak, dia kecut. Oh, dia kecut. Oh, gitu. Betul. Dia macam kecut sikit. Tapi ini tak boleh masak-masak. Itu. Kita angkat. Bagus lah, Mak. Ni semua dah siap ni barang-barang ni. Perkakas. Pagi-pagi aku dah siap. Ni di sini nanti saya nak rebus ni. Oh, nak rebus mi lagi betul betul. Oh, tukar air Kenapa tak pakai aja air ni? Air ni nanti hitam. Oh, hitam Bukan hitam, hijau. Saya dah berdiri kat sini dah hampir setengah jam belum masak. Belum masak. Okey, kita tukar air nak masak mi. Sekarang saya taruh mi. Ini direbus dalam air yang baru. Tapi rebus ni mesti nak taruh minyak. Oh, ya. Okay, letak jadi minyak dia sikit. tak kempal, tak apa? Kempal apa? Gumpal. Oh. Taruh minyak gini jadi dia berderai. Masak. Dia punya Betul lah. Paleh-paleh.
Pale-pale. Orang kita jaga apa? Dia punya teknik. Teknik. Oh. Tengok, ibu saya pandai sangat cakap orang putih. Jadi dia gini, dia berderai. Dia tak kumpal-kumpal kan. Tengok, ni dah ada boleh keluarkan sekejap je. Habis mak sekarang buat apa? Ha? Mana buat apa? Tuang sini. Oh, nak tuang. Oh. Jadi ni kena buka kat tak dia panaskan. Okey, kita lihat. Dah ke belum ni? Belum. Oh, dahsyat dia punya mendidih, mak. Yelah, ni apinya besar. Kalau tak lama. Tadi mak cakap macam mana mak tahu dia boleh dah empuk ke tidak? Macam mana Ini mak check? kita pijit. Picit? Kalau dah empuk, dah masak dah empuk lah. Apa rasa? Cuba rasa pun. Okey tak? Very nyaman. Very nyaman. Ni kuali lama jadi tak cantik ya, minta maaf. Tapi mak, ini bekas-bekas inilah yang membuat sedap. Jadi, Oh, gini mak rebus ini ni. saya rebus telur ya. Tengok ya, nanti dia saya rebus telur lain. Jadi telurnya rebusnya gini. Okey. Oh. Okey, kita dah siap ni. Saya nak tunjukkan peraturan yang nak makan. Oh, diatur. Ni peraturannya. Jadi, peraturannya macam ginilah. Oh. Ginilah. Wah. Okey mak. Silakan makan. Terima kasih Bu, nampaknya dah siap. Masya-Allah. Sama-sama kasih. Mi My Din. Silakan. Kalau Bismillahirrahmanirrahim. sedap katakan sedap. InsyaAllah Bu, insyaAllah. Saya rasakan dengan telur sekali. Saya makan dengan dia punya mi dan dia punya daging. Bismillah. Tengok telur dia pun dah terpecah. Masak. Tapi sedap Ha? kalau setengah masak. Sedapnya ya Allah. Saya suka sangat. Dia yang pertama sekali dia tak pedas. Saya kan tak boleh makan pedas kan. Kalau nak pedas boleh taruh cili. So cili lebih rap. Potongkan cili. Tapi kuah dia mak best lah kuah dia. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Mak saya dah makan banyak tempat. Di macam-macam negeri Alhamdulillah. Tapi masakan ibu ni lah yang sedap. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Betul Masakan mak yang sedap. Bismillah. Masakan ibu tu walau masak benda pun sedap katanya. Jadi sekarang saya nak akhiri dengan pantun. Jadi pantun ni saya nak tujukan pada kawan saya yang kat Jurong West. Sebab dia tengok rancangan kita berdua ini sampai 2 pagi. Ya Allah, tak tidur ke? Tak, jadi tu sebab saya nak kasih dia pantun. Siapa nama dia Bu? Namanya saya tak tahu, lupa nak tanya. Kenalan lah ni. Pantunnya bunyi begini. Kalau ada cempaka biru, bunga kenanga dalam jambangan. Walaupun ada masakan yang baru, masakan yang lama dibuang jangan. Bagus dia pantun mak. Sila jawab siapa yang sudah diberikan Siapa itu. yang boleh jawab, jawablah. Tak Letakkan boleh di- pun tak apa. Letakkan di ruang komen jawablah pantun ibu saya ini. Apa nasihat-nasihat mak? Kita jangan lupa ilmu. Ilmu semakin kita kasih orang semakin bertambah. Sebab orang tu buat kan, jadi kita pun gembira gitulah. Okey, hari ini saya terpaksa habiskan. Sedap sangat. Boleh lah. Sehari ini Jumaat 2 kali kita tambah pun boleh. Best mak. Baik, Assalamualaikum semua. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih Bu. Sama-sama kasih.